Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera murid-murid. Sekali lagi bersama dengan Cikgu Reza dalam kelas Bahasa Melayu tahun 5. Kali ini kita akan belajar tema yang baru iaitu tema 2, Kesihatan dan Kebersihan, Unit 4, Bahaya dalam Senyap dengan tajuk Imunisasi. Kita lihat dulu standard kandungan 1.2 bertutur untuk menyampaikan maklumat dan idea bagi pelbagai tujuan. Manakala standard pembelajaran 1.2.1 bertutur untuk menyatakan pertimbangan dan keputusan tentang bahan multimedia secara bertata susila mengikut konteks. Apakah objektif pembelajaran kita hari ini? Baiklah, pada akhir pembelajaran, murid dapat membuat pertimbangan dan membuat satu keputusan dengan baik dan bertata susila. Seterusnya, kriteria kejayaan, murid dapat menerangkan tentang bahan dengan baik, memahami penerangan yang diberi dan membuat pertimbangan dan satu keputusan yang munasabah. Kali ini kita akan fokuskan kepada kemahiran mendengar dan bertutur. Oleh itu, aktiviti yang akan kita jalankan ialah bertutur untuk menyatakan pertimbangan dan keputusan berdasarkan bahan. Baiklah, sekarang kita buka buku teks halaman 24 dan 25. Baik, kita baca sama-sama unit 4, Bahaya dalam Senyap, tajuk Imunisasi. Farisha dan Farhana menemani ibu mereka membuat pemeriksaan kesihatan percuma. Pemeriksaan ini diadakan di pasaraya. Farisha dan Farhana mengambil kesempatan menonton dokumentari tentang imunisasi. Kalau kamu lihat pada gambar, kita nampak di situ Farisha dan Farhana sementara mereka menunggu ibunya membuat pemeriksaan, mereka pun mengambil kesempatan untuk menonton dokumentari. Dokumentari tentang imunisasi. Apakah dia imunisasi? Okay, mari kita dengarkan penjelasan tentang imunisasi. Tahukah kamu maksud imunisasi? Imunisasi ialah satu proses pembentukan imuniti. Proses ini dilakukan secara pemberian vaksin bagi pembentukan antibodi. Cara ini bagi meningkatkan daya ketahanan badan terhadap penyakit. Baik, seterusnya kita baca maklumat lanjut tentang imunisasi, iaitu cara untuk mendapatkan imunisasi. Imunisasi boleh didapati secara percuma di klinik dan di hospital kerajaan menerusi program imunisasi kebangsaan. Di klinik dan di hospital swasta, bayaran dikenakan mengikut jenis imunisasi. Okey, macam mana cara kita nak dapatkan imunisasi? Caranya ada dua, iaitu kita boleh dapatkan di hospital kerajaan ataupun di klinik kerajaan. Kita dapat tu secara percuma je, sebab memang dah ada program imunisasi kebangsaan di mana setiap rakyat Malaysia ni akan diberikan imunisasi ni sejak dari lahir lagi. Okay, yang kedua kita boleh dapatkan di hospital swasta. Okay, tetapi kita dikenakan bayaran lah, tidak seperti di klinik kerajaan atau hospital kerajaan tadi. Secara percuma sahaja kita dapatkan imunisasi tersebut. Baik, seterusnya cara imunisasi, iaitu bagaimana cara kita menerima imunisasi tersebut. Yang pertama secara oral. Secara oral maksudnya vaksin tadi dititiskan ke dalam mulut. Yang kedua secara suntikan, iaitu disuntik ke dalam tubuh badan di bahagian-bahagian tertentu lah. Okay? Seterusnya kepentingan imunisasi. Imunisasi melindungi diri, keluarga dan komuniti daripada jangkitan penyakit yang berbahaya seperti polio, hepatitis B dan batuk kering. Apa polio tu? Okay, polio ialah sejenis penyakit, penyakit yang berjangkit disebabkan virus polio yang menyerang sistem saraf manusia dan boleh menyebabkan kelumpuhan kekal. Okay, jadi siapa yang kena polio ni, dia boleh lumpuh lah. Kelumpuhan yang kekal. Yang maksudnya tak boleh dirawat. Sekiranya kegagalan pernafasan berlaku, ia boleh membawa maut kepada manusia. Hepatitis B tu apa? Okay, hepatitis B ialah penyakit radang hati. Okay, dia boleh menyebabkan kerosakan hati yang teruk hingga menyebabkan kematian sel-sel hati atau kanser hati. Manakala batuk kering pula juga dikenali sebagai tuberculosis, adalah penyakit berjangkit yang disebabkan oleh sejenis bakteria yang selalunya menjangkiti paru-paru.
Okey, jadi dia juga boleh menyakiti bahagian badan yang lain seperti tulang, sendi, organ pembiakan dan perkemuhan serta usus, kulit, selaput otak dan juga lain-lain. Ketiga-tiga penyakit ini merupakan penyakit yang berbahaya dan dia boleh menjangkiti orang lain. Okey, sebab itulah diberikan vaksin. Okey, tujuannya apa? Untuk meningkatkan daya tahan badan kita terhadap penyakit tersebut. Seterusnya yang kedua, kos vaksin lebih murah daripada merawat jangkitan. Amalan mencegah lebih baik daripada merawat. Okey, jadi di sini untuk mendapatkan vaksin, kosnya adalah lebih rendah berbanding dengan apabila dah terkena jangkitan. Okey, apabila dah kena penyakit tersebut, untuk merawat itu memerlukan kos yang tinggi. Sebab itulah kita perlu mendapatkan vaksin melalui imunisasi ni tadi. Sekarang kita rujuk pula muka surat 25 dalam buku teks kamu. Okey, kita nampak dalam gambar itu perbualan antara Farisha dan rakan-rakannya. Apakah yang dibualkan oleh mereka? Okey, jom kita baca sama-sama. Salam sejahtera kawan-kawan. Semalam saya menemani ibu membuat pemeriksaan kesihatan. Ketika di sana, saya menonton tayangan dokumentari tentang imunisasi. Rakannya memberikan respon, "Maaf Farisha, bolehkah kamu jelaskan maksud imunisasi?" Agaknya apa yang dijawab oleh Farisha terhadap soalan kawannya tadi? Okey, kalau kita lihat di situ, jawapannya tidak disediakan, betul tak? Jadi, kamu kena fikirkanlah apa jawapannya sesuai. Jadi, di mana kita nak tahu apa maksud imunisasi tadi? Kita lihat semula penerangan daripada dokumentari yang ditonton oleh Farisha dan Farhana. Jadi, Farhana pun jawablah seperti ini. Imunisasi ialah satu proses pembentukan imuniti. Proses ini dilakukan menerusi pemberian vaksin bagi pembentukan antibodi. Cara ini bagi meningkatkan daya ketahanan badan terhadap penyakit. Kemudian kawannya bertanya lagi, "Mengapakah imunisasi penting kepada semua golongan, Farisha? Bersetujukah kamu dengan pengambilan imunisasi?" Daripada pertanyaan rakan Farisha tadi, terdapat dua persoalan yang dikemukakan. Yang pertama ialah mengapakah imunisasi itu penting, dan yang kedua, adakah Farisha bersetuju untuk mengambil imunisasi? Jadi di sini kita perlu fikirkan dua jawapan. Yang pertama sekali kita kena nyatakan dulu sama ada setuju ataupun tidak. Dan yang kedua, kita nyatakan pula apakah kepentingan imunisasi tersebut. Sebelum kita berikan respon, di mana kita nak dapatkan maklumat tentang kepentingan imunisasi? Baik, kita ambil semula maklumat daripada dokumentari yang telah ditonton oleh Farisha dan Farhana. Jadi, Farisha bolehlah respon seperti ini. Ya, saya bersetuju kerana imunisasi ini penting bagi melindungi diri, keluarga dan komuniti daripada jangkitan penyakit yang berbahaya seperti polio, hepatitis B, batuk kering dan sebagainya. Seterusnya, rakannya bertanya lagi, "Farisha, bolehkah kamu jelaskan yang manakah pilihan kamu? Sama ada kamu akan mengambil imunisasi di hospital swasta atau kerajaan?" Untuk menjawab soalan seperti ini, kamu boleh buat pilihan. Boleh buat pilihan kamu sendiri sama ada kamu nak pilih hospital swasta ataupun hospital kerajaan. Tetapi mestilah kena jelaskan apakah sebabnya. Okey, jadi dalam soalan ini mungkin Farisha boleh menjawab seperti ini. "Saya akan mendapatkan imunisasi di hospital kerajaan kerana di sana imunisasi diberikan secara percuma." Baik, kita telah pun sampai ke penghujung pembelajaran kita. Sebagai rumusannya, imunisasi amat penting. Imunisasi melindungi diri, keluarga dan komuniti. Melalui aktiviti yang telah kita jalankan tadi, cikgu harap kamu dapat meningkatkan lagi kemahiran mendengar dan bertutur kamu dalam membuat pertimbangan dan keputusan. Sebagai latihan pengukuhan, okay, buat buku pentaksiran bilik darjah PBD Hebat Bahasa Melayu Tahun 5, halaman 12. Okey, setakat ini sahaja pembelajaran kita untuk hari ini. Selamat belajar dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye!